Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Dengar tak suara saya? Assalamualaikum. Dengar medium. Saya tak dengar lah suara. Dengar eh? Okey, sekejap. Okay. Alright. So, hari ni kita akan buat, hari tu saya ada bagi homework kan. So, kita akan bincang homework discussion. Kita akan buat homework discussion question number one and question number eight. Yang number one tu ialah homework. Question number eight tu saya nak awak buat. Kita buat sama-sama lah. Okay. And then make sure get ready dengan tutorial. Okay. Dah ready ke belum? Boleh angkat tangan sikit. Okay. Alright, good. So, now kita bincang soalan 1A. Okay. So, this reaction. Okay, and then alert. Nanti saya panggil nama seorang-seorang. Okay, saya akan tanya reaction dia apa, reagent dia apa. Okay. Alright. So, okay. So, sekarang ni kita ada 1A. We have PCC and then we have a structure. This is structure aldehyde. Okay, so kita akan buat reaction oxidation. Okay, so oxidation. So begini. So this one is primary alcohol. Okay, and then how is the structure of primary alcohol. So, apa yang kita buat ialah ambil balik compound yang belah kanan ni. Okay. So, kita salin balik dekat bahagian yang tak ada functional group ni. Okay, yang ni kita salin. So, kita akan dapat structure dia. CH3, CH, CH3, C double bond O, H. Okay, so dekat sini dekat sini kita akan lukiskan. Oh, sekejap. Alamak, masih ni. Okay. So, apa yang kita buat ialah astagfirullahaladzim. Sekejap ya. Okay, so kita akan jadikan dia alkohol. So alkoholnya ialah sekali pening lah ni. Okay, alright. So sekarang ni alkoholnya ialah OH and H. So this is primary alcohol. Okay, boleh. So ini 1A, structure A. Okay, structure B, so sama juga tapi yang ni dia guna strong oxidizing agent. Okay, so strong oxidizing agent, so this is structure ketone. Okay, so apa yang kita buat ialah kita lukiskan structure yang ini. Yang saya highlight kiri dan kanan ini mesti bentuknya sama macam produk. Okay, so CH3, CH2, CH3. Okay, and then jadikan dia alkohol. So, alkohol ni kelas apa? Saya nak panggil Atira. Atira ni kelas, alkohol kelas apa? Primary ke? Secondary ke? Tertiary? Secondary.
Mak, saya tak dengar lah suara. Secondary alcohol. Okey, Atira, boleh tengok sikit tak? Ya, madam. Alright, boleh. Okey, so kelas apa ni? Alkohol kelas apa? Secondary alcohol. Mana? Secondary alcohol. Yes, so secondary alcohol. Okey, thank you. Alright, so bila secondary alcohol, kita boleh guna strong oxidizing agent to form ketone. Okay, so for C pun sama juga, kita akan lukiskan struktur ini. Okay, so mesti ada bentuk cyclic. Okay, and then kita ada C. So kita akan jadikan dia alcohol. So H, ini H. So this is structure C. Okay, saya teruskan eh. Kalau ada ada soalan boleh terus boleh stopkan saya. Okay, for D. Okay, for D is ketone. So we have ketone. So the structure will be. Okay, dia ada double bond O kat sini. So sama je caranya ialah dari double bond ni kita akan jadi dua bond, single bond. So jadi cyclohexanol, secondary alcohol. Okay, teruskan. Untuk E, okay, so E ialah addition reaction. Okay, addition reaction. So KCN, okay, dia add dekat bahagian mana? Dia add dekat bahagian C double bond O. Okay, so C ialah delta positif, O ialah delta negatif. Okay, and then KCN akan provide ion negatif, CN negatif, dan H2SO4 akan provide H plus ions. Okay, so H plus ion will be attracted to negative side, and CN minus ion akan attracted to positive side. So the structure will be okay. So one bond is broken, and then tambah satu. So dekat O ini akan tambah satu H, dekat C ini akan tambah CN. Okay, so this is E. Okay. F pun sama juga, kita ada delta positif, delta negatif, KCN akan provide CN minus, H2SO4 akan provide H plus. Okay, so the structure will be CH double bond O. So one bond is broken, and then we add another one, another single bond. So here we have CN OH. So this compound called cyanohydrine. Kalau ada OH dan CN, so kita panggil dia cyanohydrine. Okay, saya teruskan. Okay, for G pun sama juga. Sini delta negatif, delta positif. So kita terus masuk. Kita ada benzene ring. Kita ada C double bond O, CH3. Okay, and then we have OH and CN. Okay, ada soalan? Sampai G ni? Ada soalan ke tidak? Tak ada. Tak ada. Okey, saya teruskan lagi. Okey. Ya. Yeah. Okey. Alright, so untuk H,
Alright, so H ini kita tak belajar dalam syllabus SES awak, tak belajar. But this reaction, sama reaction. Ini adalah reaction addition of water. Okay, tadi ini structure G ni. Reaction equation G ni ialah addition of hydrogen cyanide. Okay, hydrogen cyanide. Hydrogen cyanide. Okay, so KCN produce CN minus, H2SO4 produce H plus. Okay, but untuk H, okay, dia sama macam dalam alkin tau. Dia punya reaction lebih kurang. Okay, addition of water. So, water ini ada dua elemen. So, H plus dan OH minus. So, H2O will provide OH minus. H3O plus akan provide acid. Okay, so dia bahagian acidic. So, konsep dia sama macam tadi. Okay, kita ada delta negatif dan delta positif. So, H plus ion will be attracted to positive side. Negative ion will be attracted to positive side. Okay, so dia akan hasilkan product O. So, dia akan hasilkan sini dia tambah OH, this one dia tambah OH. So, dia tambah diol. So, ini kita panggil ethane 1,1 ethane diol. Okay, ini nama dia. 1,1 ethane diol. Okay, nampak? Okay, kita ada dua. Satu dalam karbonil, satu lagi addition of water ni dalam alkin. Okay, so saya tunjuk contoh dalam alkin ya. Ni dalam karbonil. Dalam karbonil. Okay, ni dalam alkin. Kalau alkin, kalau kita ada CH2 double bond CH2. Kita tambah reagent yang sama, H2O, H3O plus. Okay, dekat sini pun kita tambah juga OH dan H. Okay, kita tambah OH dan H juga. But the structure will be, ni dia akan tambah dekat mana? Dia akan tambah dekat double bond juga. Satu, dua. So, dia akan tambah. Satu, dia tambah H. Satu lagi, dia tambah. Oh, sorry, bukan. Bukan reaction ni eh. Base. Lupa pula. Okay, so satu reaction yang boleh hasilkan diol. Okay, ada dua. Satu dekat 1,1 ethane diol. Satu lagi dekat alkin. Okay, kalau dekat alkin, kita akan buat base. Which is, kita tambah KMnO4, OH minus, dan condition dia cold. Iaitu kita tambah OH dan OH. So, ni akan jadi 1,2 ethane diol. Nampak tak? Boleh? Ni puluh tak? Boleh. Boleh eh. So ini dalam alkin kita guna diol tu kita akan tambah gunakan Bayes test. Okay, dalam karbonil pun boleh hasilkan diol. Tapi kalau awak perasan kat sini numbering dia berbeza. Okay, yang ini dia tambah dekat karbon yang sama. Yang dalam alkin dia tambah dekat dua karbon yang berbeza. That's why 1,2. Okay. So, ini H. Okay. For I, I sama juga H2O provide OH minus, H3O plus provide H plus. So, the product will be ada benzene, ada C double bond O, CH3. Okay. And then okay, so dia akan tambah masuk sini OH, sini tambah masuk H. Okay, dapat? Okay, dapat, and alright. Okay, now kita tengok soalan G. Benda yang sama juga. Okay, so benda yang sama. So, kita tambah OH minus dan H plus.
So, H, A, C, O. Jadi, O, H, this one akan jadi H. Okay, kalau nampak dia tambah O, H dan H. Jadi, H2O. Okay, K. Alright, so K is reaction, reduction. Kenapa reduction? Sebab kita nampak dia banyak hydrogen kat sini. Okay, so dia akan tambah apa? Dia akan tambah hydrogen. So, satu H, dua H. So, ini akan jadi etanol. So, akan jadi alkohol. Aldehyde akan akan reduce menjadi primary alcohol. Okay, seterusnya, we have ketone. Undergoes reduction. So, lepas kita akan tambah 1H, 2H. So, kelas apa? Kelas secondary alcohol. Ketone undergoes reduction to form secondary alcohol. Okay, last M, we have structure buat reduction. Okay, so, kita akan dapat double bond. One, two, three, four, five, six. C double bond O, CH3. So kita akan tambah H. Okay, ada soalan tak untuk nombor satu? Tak ada ya. Okay, so sekarang ni saya nak bincang soalan nombor 8. Okay, dah ready ke belum? Soalan nombor 8. Kalau dah ready boleh angkat tangan. Okay, so now kita nak bincang question number 8. Okay, question number 8 ini dia punya soalan dia ialah suggest the reagents and conditions R1 to R6 for the following transformation. Tadi kita diberi reagent, dia minta predict reactant ataupun product. Now, soalan ni dia bagi reactant dan product dan kita perlu determine dia punya reagent. Okay? So, if we have primary alcohol and we form aldehyde. Okay, so apa jenis reaction yang perlu berlaku? Saya nak panggil Alia Dalila. Primary alcohol jadi aldehyde. Alia Dalila ada? Ada, madam. Okay. Ni reaction apa ni yang dia perlu buat? Kita dah belajar semalam addition of hydrogen cyanide. Yang kedua, reduction. Yang ketiga, oxidation. Yang keempat, tolerance test. Yang kelima, iodoform test. So this one. Oxidation. Yeah, so dia akan buat oxidation. Okay, so oxidation, kita ada weak dan kita ada strong oxidizing agent. Weak ni contohnya dia akan guna PCC. Okay, dan kalau strong, dia akan guna reagent yang selalunya ada O ni, banyak-banyak. Okay, MnO4, potassium dichromate, okay, sodium dichromate. Okay, so rasanya kita perlu buat guna weak ke guna strong oxidizing agent? Iman? Adam Iman? Kita guna weak. Yes, betul. So kita akan guna weak. Strong tak boleh guna. Okay, kenapa weak sahaja strong tak boleh guna?
Sebab kalau kita guna weak, okay, kita guna weak, weak akan hasilkan aldehyde sahaja. Dan aldehyde ni kalau kita guna weak juga, okay, kita akan jadikan dia carboxylic acid. Okay. But if primary alcohol, if this primary alcohol, kita guna strong oxidizing agent. Kalau guna strong, dia akan terus melompat jadi carboxylic acid. Okay. So, reagentnya, jawapan R1 ini ialah PCC, CH2, Cl2, pyridine. Okay. So, itu R1. Now, kita tengok R2. Okay, R2. Daripada belah kiri jadi belah kanan. So, macam mana nak determine reagent? First of all, awak highlight dulu apa yang sama untuk dua-dua dua-dua compound ni. We have CH3COH. We have CH3CH. We have 1O. Okay. So, dekat sini rasanya ditambah apa? Sakinah? Addition of water. Yes, addition of water. So what is the reagent? Reagent dia bukan H dan OH. Okay, ini apa yang kita tambah masuk. But reagent dia kena tulis lengkap. R2 is H2O and H2SO4. Ataupun nak boleh letak ni H plus, H3O plus, ganti asid. Okay, boleh? So, ini soalan number 8A. Okay, kita teruskan. Okay, now we have secondary alcohol and we form ketone. Okay, so saya nak tanya ini reaction apa yang kita perlu buat? Yasmin? Oxidation? Yes, good. So, oxidation. Okay, so tadi kita ada dua agent, weak ataupun strong. Okay, Fatimah, kita nak guna yang mana? Nak guna weak je ke? Guna strong je ke? Ataupun dua-dua boleh? Guna strong. Okay, so untuk secondary alcohol, kita boleh guna strong dan kita boleh juga guna weak. Okay, sebab apa? Dia dah tak ada further oxidation. Kalau weak, dia buat satu step sahaja oxidation. But kalau strong, dia akan buat dua step macam ni kan? Okay, one step, one step. Tapi untuk strong, dia akan terus buat dua step terus menjadi carboxylic acid. But untuk secondary alcohol, dia takkan boleh buat dua step. Kenapa? Sebab dia berhenti akan berhenti sampai kat ketone sahaja. Okay, so dekat sini dia boleh guna weak dan dia boleh guna strong. Therefore, dekat sini mana-mana pun boleh. Tapi saya nak jawapan kat sini ialah okay, MnO4, H+, dan H. Pun boleh guna dua-dua, mana satu weak ke strong ke boleh guna. Okay, now kita tengok R4. Okay, R4, kita tengok mana satu yang bahagian yang sama. So, belah kiri ada CH3, belah kanan pun ada CH3, belah tengah ada CO, pun CO. So, apa yang ditambah masuk dekat sini? Hakimi? CN. Dia tambah apa? Natrium cyanide. Natrium cyanide. So R4 ini dia akan tambah natrium cyanide. Tak lengkap ni. Natrium cyanide hanya hasilkan Cn minus. H2SO4. Yes. So H2SO4 ataupun kita boleh letak heat. Sorry, kita boleh letak acid. Okay, acid.
H2O plus lah better. So H2O plus. Okay, boleh? Alright, so done. So itu R3 and R4. Okay, now kita terus tengok soalan C. Okay, soalan C sama juga kita highlight. Bila nak datang dengan ejen, tengok dulu reaktan produk macam mana. So, dekat reaktan kita ada cyclic structure. Kita ada CO, ada CHP. Itu sama. Cyclic structure, ada C, ada CHP. Okay. So, dekat mana yang tak sama tu? Dekat bahagian ini. Okay, dekat tengah ni. Okay, so saya nak tanya, ini reaction apa? Ani, apa nama reaction? Yes, condensation with 2,4-dinitrophenylhydrazine. So, hydrazine structure dia macam mana? So, kita nak buat R5. So, hydrazine ialah NH. And then we have phenyl. So, benzene ring. And we have at carbon number 2, we have NO2. Carbon number 4, we have NO2. Okay. So, hydrazine. And ini bahagian hydrazine. Okay, and then we have phenyl, so benzene ring. And kita ada nitro. So dekat mana? Dekat carbon 2 dan carbon 4. Dinitro. Okay, so this is structure 2,4-dinitrophenylhydrazine. Okay, last kali. Okay, last kali kita ada structure daripada aldehyde, dari carboxylic ion dan silver. Okay, so yang ini reaction apa? Siapa tahu hint ni kat mana? Hint dia? Silver. Yes, so dekat bahagian silver. Okay, kalau silver means reaction ni ialah reaction apa? Hasilkan silver ni. Condensation, oxidation tolen. Okay, so ini adalah reaction tolens. Okay, oxidation reaction with tolens reagent. Ataupun kalau kita tengok test dia adalah tolens test. Okay, tolens test menggunakan tolens reagent. So R6 ni adalah tolens reagent. Apa dia punya tolerance region? Ag, NH3, 2+, NOH-. So these are tolerance reagent. Okay. Alright, so sekarang ni, setakat ni, ada soalan? Boleh? Boleh jawab? Madam. Ya. Kalau yang R4 tu pakai KCN tak boleh? Boleh, tak ada masalah. Awak boleh guna KCN ataupun NACN. Either one. Okay, lagi? Ada soalan lagi? Okay, ada soalan? Tak ada, madam. Alright, so sekarang ni apa yang saya nak awak buat ialah Okay, so apa yang saya nak awak buat ialah saya kena ubah. Okay, kejap lagi saya akan send
satu quizzes dekat dalam Google Classroom. So quizzes tu ialah chemical properties for of carbonyl. So ada 10 soalan sahaja. So lepas ni, lepas kelas, terus pergi buat dekat quizzes, okay? Itu yang pertama. Itu yang pertama. Yang kedua ialah okay, saya nak ingatkan kita akan ada kita akan ada UPS 3. Harinya ialah pada hari Isnin pukul 4 suku hingga 5 petang. Sebab dia tak buat malam, sebab saya nanti awak nak travel betul kan. So kita akan buat petang. So ini last UPS for your for this semester lah. Eh, UPS apa lah? UPS 3. Chemistry DK024. Okay. And then, apa lagi ya? Okay, and then yang kedua ialah yang saya nak ingatkan. Okay. Ayah ini. Okay. Esok, saya akan bagi link. Ada dua link untuk Google Form. UPS 1 dan UPS 2. So, yang ini nama-nama pelajar yang saya listkan kat sini. Yang nombor matriknya 6 angka ni, perlu ambil retake, wajib buat. Okay, but untuk yang lain yang saya tak senaraikan, korang nak buat juga pun tak ada masalah. Kod nak improvekan apa result hari tu. Okay, and then for this UPS 1 and UPS 2, saya akan ambil markah tertinggi. Contoh kalau markah lama awak 10, markah yang baru awak 20. Saya ambil yang 20 lah. Tapi kalau markah lama 15, tapi markah yang baru 10. So saya ambil yang 15 juga. Ya, saya ambil yang lama punya. Okay. Dan esok saya akan bagi link pukul 9 sampai due date dia sampai pukul 11. Okay, akan ada dua UPS. Ni retake tau. UPS 3 hari Isnin. Okay, boleh? Boleh. Alright. Ada soalan setakat ni? Okay, kalau tak ada soalan, apa yang saya nak awak buat ialah boleh terus pergi ke Google Classroom. Okay, saya akan post sekarang. Okay, so okay, tak luar bah. Okay, dah keluar link dekat Google Classroom. So, boleh terus pergi ke Google Classroom and then buat quizzes. Itu sahaja untuk hari ini. Okay, ada soalan lagi tak? Okay, so saya assume tak ada. So, kita endkan kita punya kelas hari ini dan kita akan jumpa esok. Itu sahaja. Assalamualaikum. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Welcome.